Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير. Alhamdulillah, saya harap semua sihat walafiat dan semoga diberikan Allah Subhanahu wa taala kekuatan kepada kita semua, dan kita dapat sekali lagi untuk bertemu di dalam ruang maya pada pagi ini untuk sama-sama kita membicarakan berkenaan dengan agama kita, berkenaan dengan diri kita, berkenaan dengan nasib kita yang akan kita alami selepas daripada kematian. Dia lepas mati ni ada dua dia, pengakhiran dia, sama ada ke syurga ataupun ke neraka. Itu saja. Dan kita mengharapkan kepada Allah Ta'ala sebagaimana yang selalu kita minta doa, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Minta kepada Allah Ta'ala itu ialah syurga, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Dan minta jauh dengan Allah Ta'ala itu ialah neraka. Itulah permohonan, permintaan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tuan-tuan, perempuan yang saya hormati sekalian, sebelum tu bolehlah tuan-tuan untuk kita share, kita like, untuk kita invite kawan-kawan kita yang lain, supaya kawan-kawan kita juga dapat membincang, dapat kita mengambil pengajaran bersama, agar ianya akan dapat menjadikan satu pengajaran yang amat bermakna kepada kita semua. Sidang pendengar yang saya hormati sekalian, pada hari ini kita sambung lagi bagaimana untuk supaya hati kita ini hadir ketika kita menunaikan ibadah solat itu. Yang kita telah bincang dulu ialah berkenaan dengan hadir hati ini ialah antaranya mesti ada keinginan, yang keduanya ialah kerana kepahaman, yang ketiganya kerana penghormatan ataupun kita ta'zim. Dan pada pagi ini kita akan bicarakan untuk menghadirkan hati kita itu dalam solat. Cuma saya nak peringatkan juga kepada diri saya dan juga kepada tuan-tuan semua, apa yang kita bicarakan ini merupakan satu benda yang susah. Senang untuk kita nak bicara, tapi nak laksanakan tu agak sukar dan payah dalam kehidupan, terutamanya ketika kita menunaikan ibadah solat itu. Baik. Antaranya ialah kita rasa haibah, maknanya rasa takut. Rasa takut merupakan keadaan jiwa kita itu lahir daripada pengetahuan kita tentang kekuasaan Allah Subhanahu wa taala terhadap diri kita. Iaitu rasa haibah, maknanya rasa takut kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Punca kita rasa takut itu sebab apa? Sebab kita tahu Allah Subhanahu wa taala ini maha berkuasa. Allah Subhanahu wa taala ini maha, segala-gala maha lah maknanya Allah Taala. Maka menjadikan kita rasa takutnya akan muncul di situ. Puncanya ialah kerana kita ada pengetahuan kita, macam kita dimaklumkan, diajar kepada kita awwaluddin ma'rifatullah. Awal perkara agama itu adalah kita kenal Allah Subhanahu wa taala. Maka di situlah apabila kita kenal Allah Taala dan kenal sifat Allah Taala, maka sudah tentu akan melahirkan rasa takut kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita kalau kita tak tahu, memang kita tak takut. Memang kita tak takut. Sebab tu kita kena tahu Allah Taala. Kita buat dekat mana pun Allah Taala tahu. Kita tahu pembalasan kerja buat kita hari ini ialah semuanya di dalam ilmu Allah Subhanahu wa taala. Maka menjadikan waktu kita melakukan ibadah salat itu tadi, maka ianya akan menjadikan satu daripada perkara-perkara yang mendatangkan, menghadirkan
diri kita itu rasa takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa kita rasa takut? Sebab kita ada ilmu. Sebab apa kita rasa takut? Kita tahu perkara yang kita lakukan itu ialah semuanya hasil daripada pengetahuan yang kita belajar, yang kita tahu. Oleh itulah kita dapat lihat hari ini, semua perkara-perkara yang berkaitan dengan agama kehidupan kita ini mesti bermula dengan ilmu. Kalau tidak ada ilmu, tak boleh. Apa benda pun kalau tidak ada ilmu, tak boleh. Hari ini banyak datangnya ajaran-ajaran sesat, ajaran-ajaran yang mengajar, mengarut-mengarut. Terutama munculnya, kita tengok di dalam media sosial, melalui YouTube sebagainya yang datang. Itu punca datangnya ialah orang ada terpengaruh dengan dia. Ada orang pengaruh dengan dia. Jadi kita jangan duduk kata kita mungkin kita tak pengaruh, mungkin kita ada ilmu sikit. Tapi banyak orang yang terpengaruh dengan ajaran-ajaran sesat ini. Sebab apa? Punca dia kerana mereka tidak ada ilmu. Mereka tidak mengetahui. Maka jadi macam itulah. Maka orang akan terpengaruh dengan dia. Dia benda basic saja. Ini punca dia pasal kita tidak ada ilmu. Basic saja. Kalau kadang-kadang dia mau hidup mengajar kepada kita, dia kata semayang itu pakai niat tak wajib. Jadi kita tengok, daripada awal, daripada kecil lagi duduk budak pun tahu semayang tu wajib. Kan? Jadi benda-benda basic macam tu. Ataupun kita tengok kumpulan-kumpulan yang duduk mengajar, kita duduk mengajar. Campur laki-laki perempuan, perempuannya boleh duduk sebilik dengan dia. Boleh duduk satu kelambu dengan dia, kononnya buat apa macam-macam kita katakan ilmu-ilmu dia sebut tadi. Jadi benda basic kita tahu, laki-laki perempuan tak boleh bercampur. Laki-laki ajnabi dengan perempuan ajnabiah tak boleh untuk kita nak campur dengan dia. Tiba-tiba, macam mana dia boleh mengajar macam tu? Ataupun kita tengok guru apa ni, mengajar apa macam ni. Laki-laki dia boleh bersalam dengan perempuan lain. Benda basic, benda asas basic. Basic macam tu pun kita katakan kita boleh terima ajaran dia, itu menunjukkan naif sangat, lemah sangat berkenaan dengan ilmu yang ada kepada kita. Maka akhir jadilah banyak ajaran-ajaran sesat yang berlaku. Mungkin sebab tu bila ada ajaran-ajaran sesat macam ni, insya-Allah kalau kita dapat melalui kadang-kadang di dalam media sosial sebagainya, insya-Allah kalau di pihak saya akan minta kepada pihak Jabatan Agama Negeri bertindak kalau dia itu dalam kumpulan fizikal yang kita tahu mana tempat kedudukan yang dibuat. Kalau ada di dalam media sosial pula, kita akan forward kepada pihak Suruhanjaya Komunikasi, SKM, untuk siasat, di manakah siapakah yang mempunyai sebagainya. Itu benda-benda yang boleh kita lakukan untuk menyekat. Tapi yang pentingnya benda-benda asas basic ni, sepatutnya hal-hal seperti begini, orang-orang kita sebagainya, benda-benda asas tu sepatutnya kita dah tahu. Oleh itulah kita kata tadi, dengan adanya pengetahuan tu tadi menjadikan kita akan rasa takut dengan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita takut, maka kita pun tak akan lakukan satu perkara yang Allah Subhanahu Wa Taala marah kepada kita. Penting tahu. Kalau tak tahu, kalau kita rasakan tak tahu, memang kita tak takut. Macam selalu saya buat perumpamaan kan. Macam selalu kita biasalah duduk lalu jalan tu kan. Pergi mari jalan tu pukul 2 pagi, 3 pagi lah seorang-seorang, tak apa. Tiba-tiba ada orang bagi tahu, ada usikan ke, ada macam-macam benda yang dia jumpa macam pelik-pelik tengah jalan tu. Bila kita tahu, dah kita rasa takut lalu sebelum ni. Sebelum ni kita tak takut sebab kita tak tahu. Jadi dengan Allah Subhanahu Wa Taala ni, apabila kita kenal Allah, bila kita tahu Allah Taala itu berada di hadapan kita, Allah Ta'ala sentiasa merhati kita, maka menjadikan kita itu rasa haibah itu akan datang dalam hati ataupun di dalam diri kita. Jelasnya, kekhusyukan dan haibah itu akan bertambah setiap kali pengetahuannya tentang Allah Ta'ala itu akan bertambah. Sebab tu apabila kita adanya pengetahuan, adanya ilmu, maka akan bertambahlah ketakutan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh itulah Allah Taala sebut dalam Quran, innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Sesungguhnya orang yang
paling takut akan Allah Subhanahu Wa Taala itu ialah terdiri dari kalangan orang-orang alim. Sebab apa dia kata orang alim? Sebab dia tahu tentang Allah Subhanahu Wa Taala ni, tentang sifat Allah Subhanahu Wa Taala ini, tentang apa perkara yang dia lakukan itu, dia tahu Allah Ta'ala sedang merhati dia, maka dia akan menjadi orang yang takut. Nampak itulah kita minta doa dengan Allah Ta'ala juga, supaya ilmu kita ni, bila dapat adanya ilmu, tuan-tuan, biarlah ilmu kita tadi ilmu yang manfaat. Allahumma rzuqni ilman nafi'a. Kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala supaya ilmu kita itu ilmu yang mendatangkan manfaat kepada diri kita dan juga kepada orang lain. Yang penting ilmu itu untuk diri kita. Saya pun cukup takutlah benda-benda yang macam tu. Kadang-kadang kita bimbang juga, kita ni ustaz, kita mengajar orang, kita reti, tiba kita tak beramal dengan apa yang kita ajar orang. Itu bahaya, dosa. Lebih teruk daripada orang jahil yang dia tidak ada pengetahuan tapi dia buat benda-benda yang buruk berbanding dengan orang yang reti, orang yang alim, tapi dia tak beramal dengan ilmu yang dia ajar kepada orang lain. Itulah yang paling kita tidak mahu. Oleh itu kita hendak supaya seperti disebut tadi, khusyukkan haibah itu akan bertambah setiap kali pengetahuan dia tentang Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Yang seterusnya ialah pengharapan. Yang kelimanya ialah lahirnya pengharapan raja. Wujud kerana mengetahui tentang kelembutan Allah, keluasan nikmat Allah, keindahan ciptaannya, mengetahui tentang kebenaran janjinya dan syurga bagi orang yang mengerjakan salat. Jadi pengharapan, apa pengharapan kita? Sebab tu ketika kita melaksanakan ibadah kepada Allah Ta'ala, dia ada dua. Satu, khauf, takut. Yang keduanya, raja, pengharapan. Pengharapan kita tahu kerana Allah Ta'ala bersifat dengan latif. Kelembutan ya Allah. Allah Ta'ala bersifat dengan latif. Allah Ta'ala bersifat dengan ghafur, maha pengampun. Allah Ta'ala bersifat dengan ar-Rahman. Allah Ta'ala bersifat dengan ar-Rahim. Maka pengharapan kita apa? Semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala dia menerima segala amal kelaku yang kita lakukan waktu kita menunaikan ibadah solat itu tadi. Kita tahu Allah Ta'ala yang bersifat dengan maha pengampun, maha pendengar. Harapan kita, ya Allah, kita sembahyang subuh tadi dalam 5 minit, 4 minit. Ya Allah, banyak amal-amal ibadatku tadi Allah Ta'ala terima ataupun tidak, wallahu a'lam. Dan kita mengharapkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala menerima amal yang kita lakukan. Itu pengharapan kita, harapan kita daripada seorang hamba yang lemah, daripada seorang hamba yang daif, daripada seorang hamba yang kekurangan segala-galanya. Kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala di dalam bentuk macam tu. Kita tidak boleh mengharapkan orang lain. Kita tidak boleh mengharapkan makhluk. Kita tidak boleh mengharapkan isteri kita, tidak boleh mengharapkan anak kita, tidak boleh mengharapkan ayah kita, tidak boleh mengharapkan ibu kita, tidak boleh mengharap orang-orang yang membantu kita di atas dunia selama ini. Tetapi yang kita harapnya ialah Allah yang bersifat dengan latif, Allah bersifat dengan ghafur, sifat dengan rahim, bersifat segala-galanya. Itu yang kita mengharapkan. Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu memberi kepada kita, menerima segala apa yang kita lakukan tadi. Itulah yang kita minta, yang kita mahu daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Pengharapan kita, harap, raja, harapan kita yang tinggi dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan apabila kita tahu tentang janji-janji Allah Ta'ala, kita tahu Allah Ta'ala menjanjikan kepada orang-orang bertakwa itu ialah uiddatil muttaqin. Allah Ta'ala sediakan kepada kita syurga ini bagi orang-orang bertakwa. Apa pengharapan kita? Harapan kita ialah harapan untuk kita termasuk dalam golongan muttaqin, orang yang bertakwa kepada Allah. Itu pengharapan kita. Pengharapan kita macam mana? Pengharapan kita ialah Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan mengampun segala dosa yang kita lakukan. Pengharapan kita macam mana? Pengharapan kita ialah Allah Ta'ala menjanjikan bahawasanya orang yang melakukan amal saleh itu dianugerahkan kepadanya pahala kebaikan yang baik. Ini pengharapan kita.
harapan kita dengan Allah Ta'ala dalam bentuk macam tu. Itu pengharapan kita. Itu saja harapan kita. Tak boleh mengharapkan orang lain. Kita tidak boleh mengharapkan makhluk. Yang kita harapnya ialah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sama ada dia terima ataupun tidak kita punya amalan kita. Kita tidak tahu amalan kita ini Allah Ta'ala terima atau tidak. Tapi itulah pengharapan kita. Kalau Allah Ta'ala tak terima amalan kita, tidak ada makhluk lain. Tidak ada orang lain yang boleh untuk nak menerima amalan kita. Tidak ada makna. Biarlah kita katakan amalan kita ini makhluk tidak iktiraf. Tapi biarlah Allah Subhanahu Wa Ta'ala iktiraf. Itu yang kita nak. Itu pengharapan kita. Kerana yang memiliki syurga itu ialah Allah, bukan makhluk. Yang memiliki syurga itu ialah Allah, bukannya manusia. Itu yang kita nak. Apabila telah ada keyakinan akan janjinya dan pengetahuan akan kelembutan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, keluasan nikmatnya, maka sudah tentu pasti akan munculnya pengharapan. Kalau kita tahu, dari kita tahu, dah kita tahu Allah Ta'ala bersifat dengan segala-gala sifat yang mulia, bersifat Allah Ta'ala bersifat dengan kamalat yang maha sempurna. Sudah tentulah dia yang akan memberikan pembalasan yang setimpal kepada kita semua. Itu pengharapan yang kita hendak sebenarnya. Itu pengharapan yang kita mahu daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu yang kita hendak. Yang kita mahu daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam bentuk seperti begini. Inilah yang kita mahu dan yang kita kehendaki. Yang seterusnya ialah rasa malu akan wujud. Kerana perasaan serba kurang sempurna dalam melakukan ibadat. Kerana dia mengetahui tentang kelemahan dirinya dalam melaksanakan hak Allah Ta'ala yang agung. Allahu Akbar. Kalau kita ada rasa malu dengan Allah, itulah yang boleh menghadirkan diri pada kita. Kita rasa malu. Ini benda-benda itu mesti yang kita kena hadirkan. Untuk menghadirkan hati kita dalam salat itu, kita mesti ada rasa malu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ketika kita menghadap Allah Ta'ala tadi ialah menghadap yang maha agung. Tak ada yang lain maha agung Allah Ta'ala. Maka kita dapat lihat bagaimana tuan-tuan, waktu itu kita mesti ada rasa malu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Barulah dia boleh mendatangkan kepada kita, boleh menghadirkan hati dalam diri kita. Menghadirkan hati ketika salat itu tadi. Menghadirkan salat, hadirkan hati kita kerana kita ada rasa malu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana kita sedar kita ni bersifat kurang. Nak banding dengan Allah Ta'ala yang tidak ada perbandingan kita dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu yang maha agung dan segala maha tadi. Oleh itulah kita dapat lihat daripada apa yang kita lakukan, maka sudah tentulah kita dapat lihat bagaimana apabila kita ada rasa malu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka sudah tentulah kita akan menghadirkan diri hati kita dalam solat kita tadi. Tadi kita dah biasalah berita malu dengan orang. Bila kita malu dengan orang, macam mana? Ini makhluk malu ni. Kalau makhluk kadang orang mari rumah kita, misal katakan kita yang tidak macam orang lelaki lah kan, tak berbaju, kita pakai baju kan. Untuk orang perempuan pun sama juga. Yang pakaian dia comot-comot tadi, kita duduk di dapur sebagai bila orang datang rumah kita, tentulah kita akan tukar pakaian yang agak baik sikit. Yang kita menutup aurat, kita katakan itu ialah merupakan sebab apa? Sebab kita malu kepada itu dengan makhluk. Dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala lebih lagi lah dalam perkara tadi. Sebab tu bila ada rasa malu, kerana kita tahu kita orang yang lemah. Kita orang yang lemah, barulah dia akan dapat melahirkan sifat yang kita katakan tadi, ciri-ciri yang menjadikan kita adalah terdiri dari kalangan orang yang boleh untuk melakukan satu perkara yang tadi. Apabila kita ada rasa malu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka secara tak langsung kita akan lakukan satu perkara itu tadi berdasarkan kepada apa yang kita tahu
Apa yang kita sedar, apa yang kita tahu daripada watak-watak kita tadi dengan makhluk pun kita malu, terlahan lagilah kita dengan Allah Subhanahu wa taala yang maha berkuasa, maha berkuasa terhadap diri kita. Rasa malu itu akan lebih kuat jika dia mengetahui kecacatan dirinya dan bahaya kecacatan. Dari sebab itu kita tengok apabila rasa malu kita itu akan bertambah, sebab kerana kita sedar, kerana kita adalah merupakan orang yang memiliki kecacatan, memiliki kelemahan. Dan tentulah kita akan rasa malu. Macam kalau kadang-kadang kita rasa malu kalau kita ada rasa kekurangan kita ni, kalau berhadapan dengan orang-orang yang hebat-hebat, bagian kita rasa kerdil, kita rasa kita kecil. Itu dengan makhluk kita rasa kecil, nak cakap pun rasa segan, takut kita cakap tadi salah, kita nak berhadapan dengan orang pun rasa macam tak berapa nak kena kan. Itu dengan makhluk, tuan-tuan. Tentulah kita apabila kita tahu tentang rasa malu kita dengan Allah Ta'ala yang lebih hebat daripada situ, maka tentulah kita akan dapat tengok macam mana perasaan malu itu akan lebih kuat datang kepada kita semua. Apabila kita tahu kita rasa malu sebab kita mungkin rasa kurang ikhlas, kerana dalam diri kita itu adanya perasaan-perasaan buruk mazmumah, perasaan-perasaan riak, perasaan-perasaan sum'ah, perasaan-perasaan ujub yang datang dalam diri kita tadi, menjadikan kita mungkin akan lebih rasa malu kerana kita banyak sangat kekurangan berbanding dengan Allah Subhanahu wa taala bersifat dengan kamalat, yang bersifat dengan maha sempurna itu tadi. Jadi sebab tu tuan-tuan yang saya hormati sekalian, jadi apabila kita ada rasa malu macam tu, maka insya-Allah sekurang-kurang kita akan dapat melatih diri kita menjadi manusia yang akan menghadirkan diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala ketika kita melaksanakan ibadah solat itu tadi. Jadi tuan-tuan yang saya hormati sekalian, itulah saja sebagai pengisian ringkas kita pada pagi ini. Semoga ianya yang penting sekali ialah pada saya ialah manfaatnya untuk diri saya. Untuk diri saya, bukan saja untuk tuan-tuan, tapi ialah untuk diri saya yang banyak sangat kelemahan-kelemahan. Yang paling saya takut sekali kelemahan yang ada kepada saya ialah kadang-kadang kita lebih banyak cakap daripada kita buat. Kadang-kadang yang kita buat, yang kita bercakap tapi kita tidak buat. Sekurang-kurangnya peringatan-peringatan seperti begini mendatangkan manfaat kepada kita bersama, insya-Allah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Ya Allah, Tuhan kami, ampun dosa kami ya Allah, ampun dosa ibu bapa kami ya Allah, ampun dosa anak kami, isteri kami, menantu kami dan jiran tetangga kami ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, jadikanlah kami dari kalangan hamba-Mu yang saleh, yang melaksanakan perintah-Mu dan meninggalkan segala larangan-Mu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, Kau peliharakan diri kami, anak kami, isteri kami, keluarga kami daripada wabak Covid ini ya Allah. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika nabna wa ilaikal masir. Allahumma inna na'udzubika minal baras wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi